Ah, Messi jadi kawan nak tanya Remo sikit. Main lagu mana bola Remo? Dihunggah tu jadi deras sikit. Sedap suka kena main lagu. Pakai nama Remo hunggah deras begitu lalu. Ha, Messi nak tanya Remo sikit. Gini, kita main bola lama dah tapi. Lah ni tak apa tak urut mana lah ni. Minum bedak susu, susu bedak minum. Kacil bu, tak ada lah ni. Jaga malam, kau tiga bu, tidur kau tiga.